Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Hari ini saya akan renovate basikal yang lama. Sebenarnya basikal ni anti saya punya. Jadi setelah beberapa lamanya saya renovate lah basikal ni. Sebab boring kuarantin. Jangan hairan pula tangan tu bergelang. Mungkin esok ataupun lusa saya akan putus gelang tu sebab maybe 14 habis and then 15 lah saya akan putus gelang tu. Okay, tengok je lah video ni. Okay. Kenapa si demo-demo ni kacauan start dah tu nak tengok-tengok orang. Lah main basikal pula si demo ni. Kucing ni dah kenapa? Lah kecil-kecil nak buat kerja juga. Dia palit ke situ palit. Tapi kau, ish kau ni. Okay, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share and subscribe. Okay.